lentur buluh biarlah dari rebungnya dan mendidik lidah juga biarlah dari tulangnya itulah ungkapan yang tidak asing lagi dalam masyarakat apabila menyentuh isu mendidik anak-anak biarpun begitu ia nyatanya membawa maksud yang berbeza mengikut cara ibu bapa itu sendiri dalam membesarkan anak mereka Anak-anak umpama kain putih dan ibu bapalah yang bertanggungjawab mencurah agar mereka menjadi manusia yang berguna. Walau bagaimanapun, sikap terlalu sayangkan anak dan sentiasa bersikap terlalu mempertahankan sedikit sebanyak boleh mendatangkan perkara yang negatif pada masa akan datang. Ini kerana anak-anak akan lebih rasa terkongkong dan tidak bebas dalam mempunyai kemahiran untuk membuat keputusan sendiri tanpa berasa takut pada ibu bapa. Justru itu ibu bapa haruslah membezakan antara kasih sayang atau mengungkung anak-anak dalam mendidik agar mereka lebih berdikari dan tidak terlalu bergantung kepada ibu bapa. Persoalannya, adakah perlu sebagai ibu bapa untuk menyayangi anak secara berpada-pada? apakah ianya akan memberi kesan kepada anak-anak pada masa akan datang sedikit laporan daripada Tasha berkenaan dengan sayang anak berpada-pada kadang-kadang mm -hmm. kita faham dilema ibu bapa ni dia berada di uh, sama ada kita nak manjakan ataupun kita nak jadi garang sikit mm -hmm. tapi kalau kita jadi garang sikit mungkin anak tu lebih jauh tapi bagaimana untuk kita cari titik tengah sebenarnya untuk kita sayang anak berpada-pada anak tu pun mendapat kata vibe uh, pendidikan daripada ibu bapa tu sendiri hari ini kita nak perincikan dengan dua tetamu kita di studio yeah, dan tetamu kita di studio kalau boleh saya perkenalkan di sebelah kiri Fatin Fiona yeah. Hai Fiona sihat ya? sihat alhamdulillah dan juga uh, encik Zaid Muhammad selaku perunding motivasi sihat dan eh, encik Zaid alhamdulillah alhamdulillah okay, uh, Fiona dua <coughs> orang cahaya mata encik <coughs> Zaid empat orang <coughs> cahaya mata okey nak jebapa betul kita nak mulakan dengan encik Zaid dulu <coughs> Boleh bercakap mengenai anak-anak ni memang memang tak habis cerita ni kan sebab apa kita ibu-bapa ni kadang-kadang kita mencuba untuk mencari jalan uh, yang ter terbaik untuk mereka. Sebab apa? Kita cuba ni, okey tak boleh, kita cuba cara lain. Hmm. Ini semua untuk mendidik anak-anak. Hmm. Tapi bagaimana untuk kita memastikan sayang anak berpadepade tu menurut konsepnya bagaimana? Hmm, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Selamat tengah hari. Uh, betul, ini tanyalah mana parents pun Uh, susah nak jawab dengan jawapan yang tepat mm. sebab <coughs> dia banyak perubahan berlaku pertama perubahan zaman tu sendiri mm -hmm. uh, di zaman sekarang ni uh, cabaran dia berbeza dengan zaman mak ayah kita jadi cara lama tu mungkin kena adapt sikit untuk guna untuk hari ni dan pada masa yang sama anak-anak pun dia membesar uh, dan bila dia membesar karakter dia pun berbeza emosi dia pun bertambah uh, jadi uh, uh, saya anak berpadepade ni dia satu benda yang bergeraklah mm. uh, dia, dia tak boleh constant duduk satu tempat mm -hmm. dia. Kalau saya saya suka guna konsep macam ni. Dalam kehidupan kita ni semua benda dia ada dua ekstrem. Uh, kalau kasih sayang ni pun dia sebelah ni bebas, okay, bebas-bebasnya okay. uh -huh. dia tunjuk kasih sayang macam tak ada tak ada undang-undang, tak ada rules. Okay. Kau boleh buat apa saja. Dan um, maknanya mak ayah tu kononnya sayang pada anak dia okay. tak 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 ada konsekuensi. Mm -hmm. Yang sebelah satu lagi pula semua tak boleh semuanya ekstrim. oh ni tak boleh ni kena ikut ni ikut ni kalau salah kena marah sebab dia sayang dengan cara yang uh, ketat gitu mm -hmm, menghalang uh, menghalang ha -ha. jadi betul lah yang berpada-pada ni kita nak letak kat mana uh, kalau secara ringkasnya saya boleh sebagai demah ni kita kena letak uh, kasih sayang ni dia pun boleh disalah disalah gunakan, mm -hmm. disalah tempat Berkasih sayang di salah tempat mm -hmm. saya banyak kerana saya tulis artikel pasal ni kan buat talk ada uh, bila kita macam kita uh, kunci kita lah mm -hmm. kunci rumah kita kita letak salah tempat kalut kita kan Betul. cari eh, mana cuba pun, dapat perlu cari rugi masa, rugi tenaga, rugi stres dan sebagainya. Sama juga. Kasih sayang ni kalau kita letak di salah tempat akan ada akibat dia. Okay. Uh, akibat dia itulah anak mungkin jadi tak accountable mm -hmm. kan, macam dia sebut tadi tak bertanggungjawab, tak yeah. berdikari. Uh, pada masa yang sama kalau terlalu strict sangat pun anak dia jadi macam takut nak cuba. Mm -hmm. Uh, dia mungkin boleh buat sendiri semua Tapi semua nak tunggu uh, approval betul, daripada yeah. ibu bapa pun tak bagus juga betul, Jadi betul, ya itulah Saya, saya cuba bincang kat mana lah Okey cari, tengah titik, tengah. Ah, cari titik tengah Kejap lagi kita akan kongsikan titik, tengah. titik tengahnya yeah. Dan saya kira anak-anak seperti hmm. manusia biasa juga Anak-anak juga punya karakter yang berbeza hmm. Punya sifat yang berbeza Ada mungkin hmm. abang lebih sensitif jika hmm. dibandingkan dengan adik Mungkin adik perlukan sedikit hmm. ketegasan hmm. untuk kita mendidik dan sebagainya Fiona mungkin ada sesuatu untuk dikongsikan hmm. Nangis dulu Pening Pening kan Fiona juga perempuan. Dia nak dua-dua perempuan tetapi um, perangai jauh beza yang amat-amat. Okey, sama ikut mak? Masing-masing uh, <laughs> ada sedikit ikut mak yang baik ikut mak. <laughs> Okey. So yang anak yang first, anak yang sulung ni hmm. dia sensitif. Dia teramatlah sensitif. Sikit-sikit nangis, hmm. kan? Sikit-sikit macam uh, akan komplain, ah, Me me like this, hmm. uh, me meme like that. Yang adik pula macam perangai macam monyet dah tak tak cakap anak <laughs> sendiri uh, uh. monyet cuma o, so dia, dia, dia dia aktif, aktif okay. sikitlah dia dia diganas sikit lasak sikit compare okay. to tu akak dia uh, so uh. nak handle dua-dua ni memang berbeza cara hmm. dia uh, yes. tapi macam untuk adik dengan kakak rapat atau tidak Uh, sejujurnya tengok mood Tengok oh, kadang kadang macam okay. sekarang ni umur dah macam yang akak dah umur 8 tahun 8 adik tahun? Uh, 3 tahun mm -hmm. okay, 5 tahun jadi dia macam uh, sekarang ni masing-masing dah minat lagu sama ah, bila ah, dengar okay. lagu sama-sama sebut tu main benda yang sama-sama yang sama suka tu rapatlah mm -hmm. tapi bila tak tak rapat tu adalah masa gaduh Tom and Jerry lah Tom and Jerry <laughs> tikus dengan apa <tikus <tikus tu kucing kan gaduh sampai macam pukul-pukul pun ada mm -hmm. uh, Okay, itu sebenarnya warna-warni dalam adik-beradik kan yang mana kalau Menaj ceritanya dua orang mungkin dia boleh jadikan kawan untuk adik-beradik. Hmm. Kita masing-masing satu dan satu. satu. <laughs> Jadinya kalau satu-satu ni dia tak ada kawan bermain. <laughs> Jadi ibu bapalah sebenarnya hmm. tempat yes. untuk menjadi kawan hmm. bagi anak kita kan. Tapi bagaimana pula kalau kita melihat kepada mereka ini. Yalah kalau kita cakap kalau terlalu garang mungkin anak tu akan rasa takut dengan Ila. kita dia nak buat sesuatu dia akan Ila. takut nak bagi tahu takut Ila. nak kongsi Ila. sedangkan ibu bapa ni kena menjadi pendengar kepada anak-anak walau buruk baik Ila. ibu bapa orang pertama yang patutnya tahu dulu cik hmm, betul setuju saya selalu sebut juga benda ni kalau ibu bapa garang sangat sikit-sikit tak boleh sikit-sikit marah anak-anak dia jadi takut Ila. dan kesan dia bila dia takut dia jadi dia takut nak mengaku salah katalah sebab manusia buat salah katalah tumpah air ke conteng dinding ke apa ke dia tahu dah ini Habislah kena dengan Mak ayah ke nanti tak kira lah hmm. Mak ke ayah ke yang garang sangat Jadi dia tak akan berani mengaku Bila dia tak berani mengaku Dia akan Lead kepada Anak tu cari alasan Hmm, hmm, hmm. Uh, paling teruk dia start start berbohong. Okay. Ha uh, okay. dia start menipu. Pautu dia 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 Kenapa nah. macam boleh relate? Oh, <laughs> juga? Fikir ayah, anak juga. sendiri ayah, tak ayah. Tak Siapa yang jadi tu? Okey Richie okey. Conteng oh, dinding tumpah oh, air dua-dua oh, memang, memang tu jadilah. Kalau okay. uh, uh, dulu akak uh, conteng <coughs> dinding uh, lepas tu Fiona marahlah. <coughs> uh, eh ni kenapa uh, conteng uh, dinding ni? Buku banyak uh, nak conteng dinding juga kan? Lepas tu Fiona punish. Kalau Fiona kalau benar-benar macam tu Fiona akan punish lah. Akan macam biarkan je suruh bagi kain. Suruh dia lap hmm. sendiri Nangis okay. tak kisah Nangis hmm. tetap lap Suruh yeah, yeah, yeah. lap juga Okey kalau, kalau, kalau punishment ah, macam itu Okey yeah. saya rasa Tapi ah. dia, dia akan buat lah hmm. Tapi adi... dia ada tuduh adik dia tak. Ni adik buat uh, <laughs> tak, ada, kan? uh, tak, tak ada okay Tapi okay. adik okay. akan tuduh kakak oh. oh. Macam mana tu? Sebab kebolehan oh. kakak tu mungkin Bahaya macam tu ah. Sebab dia akan Dia jadi skill Benda ah. tu Kalau sekali dia terlepas ah. Dia rasa eh boleh ni Skill like, menyalahkan Skill menyalahkan Dia boleh jadi satu apa Kemahiran pula Kemahiran yang tak bagus lah Tapi betul juga apa yang Fiona Ada kan kata punishment betul, tu betul. sebenarnya betul. untuk mendidik disiplin hmm. bagi mereka kan walaupun hmm. mereka dah conteng betul. tak apa it's a learning process betul. lah hmm. maksudnya hmm. okey hmm. kita ada juga komen-komen di Facebook terima kasih banyak-banyak kalau boleh kita hmm. nak bacakan uh -huh. beberapa kalau boleh kita bacakan uh -huh. satu dulu daripada Farhan katanya saya salah seorang mangsa anak ibu bapa sayang sangat pada anaknya saya kurang suka hmm. ibu bapa bersikap begitu sebab ia seksakan hidup saya okay. sehingga saya nak berseronok pun tak dapat contoh saya nak pergi berseronok di Sangilegun ibu bapa saya tak bagi tapi bila saya ajak mereka mereka tak nak dan malas bosan duduk dalam rumah. Ini antara pengalaman yang dikongsikan oleh Farhan hmm, sendiri. Uh -huh. Ya, kalau kita bercakap mengenai didikan ini, mungkin hmm. ada ibu bapa yang mereka merasakan mereka overprotective sehingga hmm. tak beri peluang dan juga ruang Betul. untuk anak itu berdikari hmm. dan juga untuk anak-anak ini mungkin akan membesar Memerontak. tak boleh terima teguran mm -mm. satu memberontak yeah. satu tak reti buat apa-apa pun satu sebenarnya uh, dalam masyarakat kita ada di antara kita fikir anak-anak ini kecil masih kecil sangat mm -hmm. biarlah mereka mm -hmm. biarlah biarlah mereka nak buat apa saja bukannya mm -hmm. faham pun budak-budak macam Fiona sendiri dan juga Encik Zaid, sebenarnya seawal umur berapa <laughs> boleh kita tegur mereka ni? Dan juga punishment yang macam Fiona buat. Macam Fiona, Fiona sebagai ibu lah. Fiona rasa seawal mungkin, um, walaupun tak reti nak bercakap ke apa kan. Body language semua tu, you can actually start. Uh, macam seawal, macam yang tiga tahun pun Fiona dah start punishment dah. Kalau buat salah, it's okay buat salah. Fiona selalu bagi tahu, it's okay tumpah air. It's okay. Take the kain and lap. Ha, senang je, tak payah nak marah kan. Tapi punishment uh, memang tetap ...tetap kena ada benda-benda lah yang lebih teruk. Ha, sekadar hmm. macam tumpah air ke, conteng dinding ke... ...koyak buku hmm. tu bolehlah tutup mata sikit. Ah. Ah. Yes. Tapi Betul. naik jugalah darah mak eh. <laughs> naik sikitlah. Lah. Okey, macam Buat Cik saya naik. macam mana? Hmm. Okey, sama juga. Saya uh, kalau ikut je, sebenarnya dua tahun ke atas dah boleh dah. Hmm. Uh, dua tahun tu sebab kalau dua tahun ke bawah tu... ...mereka tengah membesar. Mereka hmm. belum boleh nak bezakanlah buruk dengan baik... Hmm. ...tengah eksperimen. Tapi dua tahun ke atas tu mereka dah boleh dibentuk aa uh, kajian sains pun macam tu Dua mm -hmm. tahun ke atas tu dah perlu di disiplinkanlah okay. macam Fiona buat tu baguslah okay. maknanya <laughs> bukan dia bukan uh, bukan menghukum sebenarnya tapi mm -hmm. kita bagi dia tanggungjawab consequence uh, okay. action mm -hmm. and consequence ada buat macam ni kena macam ni kita mm -hmm. tak marah pun sambil senyum je ah, siapa mm. sila sapulah siapa tumpahkan sila sapu maknanya bagus benda mm -hmm. tu anak pun dia tahu oh kalau buat silap cepat-cepat dia dia tahu mak ayah Adil. Hmm. Ha, tegas tapi adil. Okay. Ha, itu penting tu. Tegas, ha, buat salah kena tapi adil. Maknanya tak adalah nak... Iku mood kita nak hukum hmm. dia katalah masa tu kita tengah stres anak tu bahaya, kita lepaskan stres dekat dia mm -hmm. that's not adil mm -hmm. itu bukan adil betul hmm, jadi oh. bagus macam tu uh, dan kalau saya sendiri pun saya lebihkan saya tengok macam ni objektif kita jadi ibu bapa sebenarnya apa uh, tugas amanah diberi kepada kita untuk membina sumber manusia yang berguna masa depan betul. Uh, kita letak jauh lah kita berpandangan jauh anak kita ni alam pekerjaan nanti mm -hmm. Dia macam mana karakter dia? Dia boleh bawa diri. Ah, oh, hmm. dia boleh bawa diri, bertanggungjawab. Kalau kita tengok, kalau kita bos, hmm. kita nak pekerja yang macam ya. ni kan, hmm. nak orang yang macam ni. Uh, independent, critical thinking apa semua ni. Hmm. Uh, dan kita kena sedar, latihan tu bukan masa bekerja. Hmm. Dia bermula masa T minus 20. Betul, <laughs> betul. Maknanya masa kerja tu T, 20 tahun sebelum tu dah kena latih dah. Macam dibuat yang kita bincang ni lah. Hmm. Uh, buat salah ada akibat mm. dia uh, dan kalau buat silap mm -hmm. perbetulkan keadaan melatih anak-anak tu uh, dan cara melatih tu dia kena betullah janganlah mm. uh, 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 tak sesuai dengan umur dia kan mm -mm. Uh, kita kena agak-agaklah maksudnya kalau kita tengok dari segi perspektif parenting uh, umur sekolah rendah tu dia lebih kepada kita tak boleh marah sangat uh, mm. dari segi dari segi emosi dia sebab dia tak ada tempat bergantung reverse psikologi reverse psychology. Ha, reverse yeah. psychology. Mm -hmm. kalau dia dah besar sikit ...bagilah kebebasan macam Farhan tadi. Sedih pula saya dengar. Oh, tak ha? boleh keluar rumah kan? <laughs> kalau saya jadi ibu bapa, saya bagi hmm. je. Saya pernah anak-anak saya nak pergi camping contohnya. Nak ikut kawan, excited. Hmm. Uh, bayangkan <laughs> kalau saya dengan isteri saya, Puan Rose, tak boleh... Uy, uh. rosak oh, emosi dia. Kalau hmm. saya saya ikut senyap-senyap bila jauh. Oh, spy. spy. Tapi minta maaf kemudian. Ha, Okey, ni <laughs> bukan pula. rahsia ni. Uh -huh. <laughs> tapi itulah sebenarnya hmm. saya setuju. Sebab apa? Kadang-kadang kita nak <coughs> mendidik anak ni bukan sebab kita nak dia jadi yang terbaik, Betul. tetapi uh. dia boleh bawa diri bila Betul. kita dah tak ada hmm. nanti ataupun uh, dia tidaklah orang kata orang tak selesa dengan dia. Balik-balik ya. orang kata ya. itu mak bapak dia tak hmm. ajarlah tu. Betul. Mak bapak. Mak bapak juga salah.